Salam sejahtera kepada Puan Hasina dan rakan-rakan sekalian. Salam Malaysia Madani dan salam Abg KAK. Nama saya Christine Raju Hui. Bersama dengan rakan-rakan saya iaitu Henry Lee Yu dan Liu Yijing, Kami adalah dari kelas pt 1 S2-10. Oleh itu, kumpulan kami akan membentangkan tentang rancangan pengajaran dalam konten Pendidikan Jasmani dan Kesihatan yang berajuk kesihatan diri dan reproduktif yang dirangka berdasarkan model reka untuk pengajaran Ashur. Dengan itu, pemilihan topik ini disebabkan kesedaran mengenai cara menjaga kebersihan diri dalam kalangan murid semakin berkurang dan ini haruslah dijadikan sebagai aspek utama dalam kehidupan. Maka, pembelajaran ini bukan sahaja memberikan pendedahan kepada murid tentang cara menjaga kebersihan tubuh badan tetapi juga untuk memupuk tabiat tersebut supaya dapat menjamin kesejahteraan hidup. Jadi, apa itu model Ashur? Model Ashur ini adalah model pengajaran yang persisten dan yang berstruktur di mana matlamat dan objektif pengajaran ditentukan dahulu secara eksplisit. Model Azure ini juga merupakan satu rujukan kepada guru di mana guru boleh merancang secara sistematik supaya alat dan bentuk pengajaran yang digunakan akan memberi kesan kepada proses pengajaran dan pembelajaran. Dalam model Azure ini ada beberapa rangka. Rangka dalam pengajaran ini membantu pengajaran menjadi lebih efektif dan menarik bagi pelajar. Baik, kita akan kami akan terus kepada langkah yang pertama model Assure iaitu A. Apakah A dalam model Assure ini? A adalah analisis learner iaitu guru perlu menganalisis pelajar bagi memastikan kaedah pengajaran yang digunakan sesuai dengan latar belakang mereka. Contohnya, dalam topik ini, pelajar terdiri daripada 16 orang. Dalam 16 orang ini ada 9 orang lelaki dan 7 orang perempuan dalam kalangan pelajar ini, kita mendapati, kami mendapati bahawa lelaki mempunyai masalah perlihatan pada mata, manakala perempuan mempunyai kecacatan pada bahagian kaki. Seterusnya, pelajar yang teribat, akan terlibat dalam sesi ini adalah murid tingkatan satu yang berumur 7 tujuh tahun. Oleh itu, berdasarkan perhatian dan maklumat yang diperolehi, kebanyak, tahap pengetahuan sedia ada mereka adalah pada tahap sederhana. Dari segi pembelajaran pula, pelajar mempunyai kecenderungan kepada pelbagai gaya iaitu visual, auditory dan kinestetik. Bagi contoh, ada sebahagian pelajar yang lebih mudah memahami sesuatu melalui pemahaman yang daripada melihat. Ada juga sebahagian yang pelajar yang lebih efektif belajar melalui mendengar bunyi atau irama menggunakan pendengar. Manakala sebahagian lagi lebih cenderung kepada pembelajaran secara pengalaman langsung dengan menyentuh tak bermain. iaitu kita boleh panggil ini adalah activity hands on. Daripada yang tersebut, kita betahapi pasti tak bahawa ada tiga jenis belajar di sini. Seterusnya kita pergi huruf akronim yang seterusnya iaitu S. S ini membawa erti erti iaitu set objektif. Uh, ini membawa Masuk adalah untuk menentukan objektif pembelajaran. Oleh itu, objektif pembelajaran ini ditentukan dengan pendekatan SMART. Untuk untuk ini, pada, ah, pada akhir pengajaran dan pembelajaran ini, murid-murid dapat menyatakan sekurang-kurangnya dua kepentingan menjaga kebersihan fizikal. Uh, sebagai contoh, murid akan bermula dengan mengenali komponen dalam konteks ini murid juga diperkenalkan dengan kepentingan menjaga kebersihan diri. Untuk objektif kedua adalah, murid dapat mengaplikasikan cara menjaga kebersihan fizikal pakaian peralatan keperluan diri. Misalnya, murid dapat mengetahui cara menjaga kebersihan fizikal seperti mencuci tangan, menggosok gigi, mencuci muka dan sebagainya. Seterusnya yang ketiga, murid dapat murid dapat menjelaskan kesan negatif sekiranya sekiranya kebersihan diri tidak dapat dijaga. Sekarang, marilah saya menjemput rakan-rakan saya untuk meneruskan sesi pada hari ini. Uh, dipersilakan Liu untuk meneruskan sesi yang seterusnya. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Baik, terima kasih kepada Kristi. Salam sejahtera kepada semua. Nama saya Liu Yijing. Seterusnya, saya akan membentangkan bahagian memilih bahan dan media serta menggunakan bahan dan media atau dikenali sebagai Select and Utilize Media and Materials dalam bahasa Inggeris. Pada peringkat memilih bahan dan media ini, bahan serta media yang sesuai dengan objektif pembelajaran dan tahap murid telah kami pilihkan. Antaranya termasuklah Lumen5, Genially, Padlet, Kahoot, Wordwall dan Canva. Setiap media ini mempunyai fungsi yang tersendiri. Contohnya, Lumen5 telah digunakan untuk menghasilkan video pengenalan yang menarik, Padlet sebagai platform interaktif untuk murid berkongsi idea manakala word wall dan kahoot digunakan untuk aktiviti latihan dan kuis yang lebih menyenangkan. Dengan pemilihan media yang berbagai, murid dapat belajar secara interaktif dan tidak berasa bosan semasa berada di dalam kelas. Seterusnya, aspek menggunakan bahan dan media. Pada peringkat ini, kami menggunakan media yang telah dipilih secara berstruktur dalam langkah-langkah pengajaran dan pembelajaran. Sebagai contoh, dalam langkah satu, iaitu sesi seg induksi, video yang telah dihasilkan melalui media Lumen 5 telah ditunjukkan kepada murid-murid dan seterusnya, mereka diminta untuk berkongsi pendapat mereka setelah menonton video yang ditunjukkan dalam Padlet. Seterusnya, media Canva digunakan dalam langkah kedua iaitu sesi penerangan untuk menyampaikan isi pembelajaran secara visual supaya lebih mudah difahami oleh murid tahun satu. Setelah kandungan pengajaran telah diajar, Aktiviti gamifikasi menggunakan media word wall telah digunakan dalam langkah ketiga iaitu latihan to be untuk murid menjawab soalan yang berkaitan dengan kandungan pembelajar. Akhir sekali, kahut digunakan dalam langkah terakhir sebagai aktiviti pengukuhan untuk menguji pemahaman murid dengan cara yang menyenorokkan dan bersifat kompetitif. Seterusnya, saya akan mengerahkan pembentangan ini kepada Henry. Terima kasih kepada Christine dan juga dia. Sekarang, saya akan menyambung unsur yang seterusnya iaitu R dan E. Untuk R iaitu Requiringness Participation, berlibatan pelajar. Dalam aktiviti pengajaran dan pembelajaran yang kami sediakan, terdapat empat bahagian yang boleh kami melihat berlibatan murid tersebut. Yang pertama adalah bahagian set indikasi. Dalam set indikasi, media player telah digunakan untuk membolehkan murid berkongsi pendapat mereka tentang topik kesan tidak menjaga kebersihan diri mereka akan mengkongsikan pendapat dengan pelajar lain Seterusnya adalah yang kedua iaitu aktiviti berkumpulan Dalam aktiviti berkumpulan ini, murid akan bekerja dalam kumpulan Untuk menjawab soalan yang disediakan dalam media pelet Mengenai kesan tidak menjaga kebersihan diri Dalam aktiviti kumpulan ini, mereka dapat saling kerjasama Dan kongsikan idea-idea dan pendapat masing-masing Bahagian ketiga adalah bahagian latihan budi Dalam bahagian murid ini, murid akan memainkan satu permainan yang kami sediakan dalam bentuk tarian tengah menggunakan media buang dan akhir sekali adalah bahagian pengukuhan dan bahagian ini juga, murid akan menjawab soalan latihan dalam uh, media kahut bagi membolehkan guru mengetahui tahap dan penguasaan mereka terhadap topik yang diajarkan. seterusnya, saya akan memperkenalkan fungsi yang terakhir iaitu I ataupun dikenali sebagai Evaluate Device dalam bahasa Melayu kita memanggilnya sebagai menilai dan menyemak semula dalam bahagian ini terdapat tiga unsur yang kita akan jelaskan. Yang pertama adalah ini penilaian formatif. Guru akan memantau dan menilai pelibatan murid dalam aktiviti perbincangan kumpulan seperti dalam aktiviti sekulasi ataupun dalam aktiviti perbincangan. Pada masa yang sama, kuis interaktif seperti workbook dan juga pellet dapat membantu murid untuk mengenali peralatan dan kebersihan diri dan cara menjaga kebersihan diri. Seterusnya adalah penilaian sumatif. Latihan yang telah dijalankan oleh murid ini akan dinilai untuk mengetahui kefahaman dan penguasaan mereka terhadap topik pada hari ini. Melalui penilaian ini, sesuatu orang guru memikirkan semula atau menyemak semula proses PDP yang dijalankan supaya dapat mempersuaikan pada masa yang akan datang. Dan akhir sekali adalah bahagian Kenapa baikkan. Sebenarnya, guru seharusnya lebih berpusatkan murid dalam aktiviti pengajaran dengan banyak perlengkapan murid untuk menemui serta menemukakan soalan dalam proses pengajaran dan pembelajaran sebab dalam proses PDP yang kita desaikan kita lebih kepada perpusakan kepada guru so melalui perbincangan kita rasa usaha perpusakan murid perlu dipertingkatkan ya, itu sahaja daripada kumpulan kita sekian terima kasih